sampai bangsatnya ahli neraka. Tuan-tuan baca suratul A'raf. Wa nada ashabun nari wa ashabul jannah an afidu alaina minal ma au mimma razaqakumullah. Menyerulah ahli neraka kepada ahli syurga. Wahai ahli syurga, an afidu alaina minal ma. Kata ahli neraka, ni dialog dalam surah Al-A'raf. Dalam Quran ada dialog ahli neraka, sama-sama ahli neraka berdialog, tapi dialognya dalam bentuk laknat. Kawan ni laknat kawan ni, kawan ni laknat kawan ni. Dia kata hang punya pasal lah suruh undi yang itu. Contoh. Jadi tak masuk tu dalam Quran, tak ada contoh. Hang punya pasal lah, aku dah elok dah, hang kata dia ni bagus. Berepek dalam neraka, bergaduh. Sambil duk kena pakak tu, laknat melaknat among themselves. Sesama ahli neraka, kutuk mengutuk, laknat melaknat. Ada dialog ahli syurga, menyembang dengan ahli syurga. Ya tasa'alun, sambil tanya menanya, ahli syurga tanya ahli syurga lain, ah, macam syurga okey, hang tingkat berapa? Oh, dia tanya member, aku tingkat 2, ha? Aku tingkat 10 hati hari. Bidadari hang lagu mana? Okey, line clear. Minum? Minum okey. Rokok? Rokok terak. Abang jangan nak minta rokok dalam syurga. Nyimak tanya, "Wei, member itu mana? Ha mana? Ha itu oh, kawan itu. Oh, waka, mampu hak nak belon. Awaknya, ha itu degil. Kita apa dah undi ani tak mau." Contoh lagi. Nak sebut ahli syurga menyembang dengan ahli syurga. Allahu Rabbi. Ada dialog ahli syurga menyembang dengan ahli neraka. Dan ada dialog ahli neraka menyembang dengan ahli syurga. Ayat dalam suratul A'raf, ahli neraka punya bangsat, punya hina, menyembang dengan ahli syurga. Cara mana sembang tu jangan fikir. Ay, ustaz, syurga neraka ni sebelah-sebelah macam rumah jiran ke? Jangan duk fikir sampai tahap tu. Dosa. Kita cari jalan masuk syurga, nanti rokok dah. Ayat tu kerja kita. Jangan duk fikir-fikir Allah lagu mana ni macam rumah kita di taman ke? Boleh hello-hello belakang dapur. Jangan fikir macam tu. Syurga neraka benda baik, percaya sudah. Ahli neraka kata apa? Wahai ahli syurga, an afidu alaina minal ma. Boleh tak? Huluk-huluk sikit air yang sedang kamu minum. Kami tak ada apa dalam neraka. Kami pun minum. Tapi hamim. Kami minum hamim. Hamiman wasukuma an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Penutup ayat 15 surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hujung penutup ayat 15 surah Muhammad. Kata Allah, ahli neraka wasuquma an hamiman akan diberi minum dengan cecair, nama dia hamim. Lalu bila mereka minum, faqatta'a am'a'ahum, putuslah usus-usus mereka. Masuk saja air itu, putih semua urat-urat dalam perut, isi perut semua hancur habis, punya panas. Minum juga, tapi itulah minumannya. Ahli syurga kata, buang mailah segelas air daripada sungai-sungai susu, sungai-sungai madu, sungai-sungai arak yang kamu sedang minum tu, huluklah segelas. Merempatnya ahli neraka, tuan-tuan muslimin muslimat, sampai minum pun minta ke orang di dunia, minum sampai kencing 60 ribu.